الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا Duhai Bunda yang jauh di mata tam negatif. Oh, nasib negatif. Kalau dan dapat balik, benar. Mana kita ni balik? Aku ada kontak taksi special untuk kita ni balik kampung. Balik kampung. Perjalanan jauh tak kurasa, kerana hatiku melonjak sama, ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Stop. Mana taksi special? Helikopter. Para koper. Helikopter. Shane mako trepa. Para koper. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Daripada Institut Pendidikan Teknikal Brunei (IBTE) berharap kita telah terhibur dengan persembahan kami sebentar tadi. Mewakili semua warga IBTE, kami ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Bye.
kenangan. Tuh panjang intronya tuh. Oke. Okay. Oh sudah. Kira benar ini lagu. Apa? Ah temit kele. Ya ya ya. Mau ditak kele videonya nih. Sorry sorry. Perjalanan jauh tak kurasa karena hatiku melonjak sama. Ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Oh, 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 balik kampung. Oh, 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 balik kampung. Oh, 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 balik kampung. Hati girang. Terbayang wajah-wajah yang kusayang. Satu-satu tersemat di kabut. Pasti terubat rindu di hati. Menyambut kepulanganku nanti. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya. Ramainya orang. Run, run.
special. Perfect. And action. Hey. Assalamualaikum. Selamat Raya, Sister Sudin. Waalaikumsalam. Hey. Selamat Hari Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya, Sister Sudin. Waalaikumsalam. Ani bang, sedih bah saya jeta. Mungkin terlalu lain ke something. Terus ya. Hey, sexy. Take special satu. Ini. Ini. Oh. Ini namanya mobile telepon. Oh. Ini kan call taxi special untuk beli kampung. Dengan rayuan anak jauh yang jauh di mata. Aku rasa ready and jump. Hai. Empat sini ya. Hai, siring sikit. Okay, up. Nah. Okay, ready and jump. Hai. Lagi sekali. Dengan penuh enthusias. One. Bah. One, two. Langgar. Ready? Okay. 2, 3. Ya. Lalu sama. Balik sekali. Okay. Okay, and stop. Oh. Action. 1, 2, 3. Action. Tinggi lagi lompat, tinggi lagi. Action. Nice. Ria. Eh, suka apa? Nah, jom. Bah. Jalan. Perfect. Muis, Remy, take one. Perjalanan jauh tak kurasa, kena hatiku melonjak sama. Ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Dun menghijak, dun menghijak. Perjalanan kau tak kurasa, kena hatiku melonjak sama. Ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Yeah, stop. Stretch. Pelan.
lahat ko dali. Two hours later. Baba, come on, come on. 5, 4, 3, 2, 1. Mana music yan eh? Pada Institut Pendidikan Tenaga Brunei IBTE mengharapkan habis kita tadi. Okey, semua warga IBTE, kami ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Perfect.